Wah, kipas baru pasal tu kuat weh, kuat. Dah siap pasal. Kemudian ni kipas lama dah punah ni, Rubin. Kita ganti baru dah. 我即摆有入咧体检嘛，伊即个钱，我嘛真怕排队食头路。这点我相信你们知影。Yang menjadi syafaat dan menjadi pembantu kepada kita, kepada orang-orang yang hampir kepada Quran. Jadi ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya nak sentuh diri kita. Sebahagian para ulama lain menyatakan bahawa Ni buat pelan-pelan mana? Tidak lagi.